Oh, sedapnya. Haa, okay. ah, okey. Okey. Okay. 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 <laughs> Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua penonton uh, channel studio and exploration dalam rancangan Sembang Santai Alhamdulillah hari ni kita dapat bersiaran uh, di satu tempat yang agak menarik jugalah kan? uh, walaupun Ramai. tempat ni baru buka lah kan eh, dah lama, lama kan? dah lama uh, buka cuma, cuma kita baru sampai baru lah ke sini kan? ha. kita nampak kat sini banyak pokok-pokok buluh lah pokok-pokok hmm. ha, buluh ha, sebab apa tu ada orang tengah bertarung kat Pokok Buluh. <laughs> ah. ah, ni tempat kawasan ah, taman eh, kira taman ah, rekreasi. Hmm. Dia lebih kepada konsep apa? Cina lah, Cina ah, punya lah. Cina-cina yes. punya Dia lah. Dia menggambarkan apa ah, suasana Kota Pokok Buluh zaman-zaman ah, kung fu-kung fu, fu. fu Cina dulu kan? Itu kan? ah. nah, yang kita dapat vibe-vibe vibe Uh, apa zaman-zaman uh, Cina dululah kan. Hmm. Nah, sini ada pokok buluh apa semua. Rasa ada, pokok so, buluh. ada ha. dia punya uh, ha. apa macam nak buat naga ke sebab dia uh, sempena untuk apa? China ha, nantilah, ha, kan? untuk tahun, uh, raya Cina jelah. untuk sebenarnya tahun raya tahun baru Cina nanti uh, kebetulan tahun ni adalah tahun kuda, maka hmm. mereka akan pasang aa ha. uh, replika patung kuda. Eh, ha. replika patung, ha, lah. patung, lah. ha, patung kuda. Patung kudalah. Patung kuda. Ha. Lah. Yang dibuat daripada Uh, kalau ni, kalau kita tengok sekali imbas jerami jerami ah uh. ya. dia macam It, dianyam -anyam uh, dia anyam-anyam dia anyam kan? yang dianyam ah uh. uh, bukan dienyam dianyam uh. Uh, dia walaupun tempat ni tempat Cina dia uh, dia bukanlah tempat-tempat apa tempat tokong ke tempat sembahyang ke bukan walaupun uh. ada imej-imejnya lah tapi uh. dia lah pada Bada orang semua, ramai semua bangsa ramai. Uh, semua, bangsa, semua. So, malah uh, beberapa kali uh, tempat ni dijadikan lokasi untuk pengawanan perkahwinan ah. oleh orang-orang Melayu. Ha ah, Cina India ah dia tak kisah. Ah. Ah, jadi bayar tiket. Ini <laughs> ini pun termasuk juga apa ah, Cuti Johor eh apa? Ah yes. Tempat ni termasuk dalam ah, lokasi, ah, lokasi. Ah, yang di apa dilawati tahun melawat. Ah sebenarnya tahun melawat Johor ah. 2026. Ha. Ah. Ah. Ha yeah. jadi nama tempat ni adalah Putuaw Village. Ah. Okay, Putuall tempat Village. ni terbagi kepada tiga tempat kami duduk sekarang ni adalah taman Taman hmm. rekreasi lah, taman kita nak relak-relak tenang sambil dengar lagu Ada dengar kan, dengar kan lagu tu kan, lagu yang memberikan hmm. ketenangan kan Ok, di pintu masuk sana tu, ada rumah orang tu tua Hmm. Ani apa Ani Tawa Center. Ah. Hmm. Ah, kat situ kadang-kadang dia orang ada letak ah, merata tempat lah tong-tong macam siapa nak derma baju apa oh, semua kan. Ah, boleh setelah. boleh derma. Hmm abang-abang elektrik yang tak pakai boleh semua situ. Lepas tu di bawah sana pula ha. Ada kuil. Ha, ha, kita bukan, ada tokong-tokong. Ha, tokong. ha tokong. Tokong ada patung Naga besar hmm. yang kalau dia nak makan orang rasa 10 <laughs> orang boleh muat tu. Ha rasanya Goku panggil lu. Ha, ha? ha Goku panggil. Sebab tadi kat bawah Goku ada nampak macam bola bola. Ha. Ha, ha. tak tahu lah tu bola Dragon Ball ke atau Fish Ball. Ha. <laughs> ha. Jadi kawasan ni kat mana kawasan ni? Okey, dia berhampiran dengan laluan daripada jalan uh, Inas Kulai ke Felda Tai Anda. Ha. Ha, Jadi, terletak di kawasan Kulai ah. Ah ha, Kulai? Kulai. Ha kawasan Kulai. Nak check ha. pergi tak hendaklah. Ha. ha. Okey. Kampung Mawi, Kampung Kuhaida. <laughs> Abang Jamilah. Ha. <laughs> Jadi dengan uh, vibe yang tenang ni kita nak menceritakan okay. tentang Adonggi salam. Assalamualaikum ha. eh. Okey, <laughs> tu kita buat live sekali. <laughs> ha. Uh, kita uh, berkaitan dengan uh, apa ni perubatan oh, zaman iya. orang, -orang oh. Melayu kan. Uh, perubatan dia punya apa ilmu perubatan orang Melayu itu yang kita nak ceritakan. Ah ha, kenalah dengan vibe persekitaran hmm. yang dekat luar ni kan. Hmm walaupun ha. walaupun kawasan ni lebih tertumpu pada pelancongan ha. Cina tapi kita boleh ceritalah apa-apa kan. Ah ha, ha, ha. betul. Okey sebenarnya saya nak cerita ni bukan pasal orang Melayu saja. Ha. Okey, dia kisahnya begini. Baru-baru oh, ni. Baru oh, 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 <laughs> sedapnya. Hmm, ah okay. oh, okey okey oh, okey. Yalah daripada The Federal anda tu kuih tu kan Aduh. dia sama sini kan. Okey. Okey baru-baru ni ketika mendengar radio saya ada terdengarlah satu perbincangan. Ha pasal ni dia macam ni hmm. ada orang tanya soalan hmm. pada uh, sesi radio ni hmm. di mana dia jemput seorang pakar motivasi hmm. yang terkenal hmm. yang juga merupakan peminat Iron Man. Oh. Nah, <laughs> uh, handsome orangnya okay. uh, dia berceritakan adakah salah kalau uh, menolak perubatan moden dan apa hanya gunakan perubatan alternatif mm -hmm. uh, jadi dia, saya tak nak jawab sama seperti uh, pakar motivasi panel. lah hmm. panel uh, lah tapi mm. uh, secara ringkasnya uh, saya nak ceritakan apa yang saya baca belajar, belajar lah belajar pula. Ha, <laughs> uh, saya baca dan uh. saya dengar lah daripada orang ramai. Uh, okay. Bukan daripada orang ramai yang biasa-biasa. Hmm. Maksudnya daripada perbualan dengan orang-orang yang tahu lah. Hmm. Sebenarnya apa sebenarnya perbuatan moden dan perbuatan Islam tu? Hmm. Uh. Tidakkah sebenarnya dalam perbuatan Islam tu sebenarnya menuju ke arah kemodenan? Hmm. Sebab kita uh, apa dalam Islam tu sendiri, hmm. kan? Uh, apa kita disuruh untuk apa mengkaji hmm. kan mengkaji hmm. memperbaharui benda-benda yang uh, mungkin hmm. agak lapuk itu kan hmm. sebenarnya contoh alatan perubatan tu yang moden sekarang digunakan pasal pitra bedah hmm. dengan apa yang kita takut benda yang cocok-cocok itu hmm. kan contoh hmm. tu, apa mendalam-mendalam tu hmm. injection kan hmm. percaya atau tidak sebenarnya direka dicipta oleh seorang a uh, Islam bernama hmm. Al Zahrawi. Hmm. Dia telah mencipta sebanyak 200 uh, peralatan uh, perubatan moden hmm. yang digunakan hingga kini. Ha. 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 Itu itu yang ramai orang tak tahu. Ha. Ha. Itu ramai orang tak tahu. Bila kita sebut-sebut pasal perubatan Islam ni, orang ingat pasal berdoa. Ha. Ha. Kita, itu doa doa. Ha. Itu doa doa. Ha. Tapi perubatan ni lain. Ha. Ha. Malah uh, Nabi Muhammad SAW tinggi mau punya ini ramai perawat-perawat hmm. ada yang salah seorangnya dilatih sendiri oleh uh, baginda hmm. iaitu Syifa binti Sa'ad eh, binti Abdullah oh Syifa nama dia Syifa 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 ha Syifa sebab oh. tu ada nama perawatan Darul Syifa tu ha. disebabkan dengan nama dia oh. ha, Syifa binti Abdullah oh. ha dia dianggap sebagai ahli perubatan seorang wanita oh. yang dilatih sendiri oleh nabi oh. Ah, ha. dia sendiri oleh nabi dan manakala ju rawat yang apa terkenal dan hmm. mungkin ju pertama adalah uh, daripada wanita Islam iaitu uh, saya terpaksa tulis eh nama dia ha. uh, Fidah Al-Aslamiah Oh ah. Fidah Al-Aslamiah Oh, oh itu eh. Bukan Florence Nightingale yang kita diwawancara hmm. oleh apa Mat Saleh hmm. tu kan masa perang kat Eropah tu kan. Bukan Florence Bukan Nightingale itu sebenarnya. Bukan tapi sebenarnya tapi ha. adalah lama lagi. Ha hmm. oh. sebenarnya dalam dalam Islam dah ada perubatan tu. Hmm, dah ada. Hmm. Cuma di dimodenkan. Dimodenkan hmm, dan Uh, kita sebenarnya termakan dengan sejarah-sejarah dakwah daripada uh, barat barat sebenarnya dan ditelan ha. pula ha. dimanipulasi pula oleh orang-orang macam tak difahami oleh orang kita sendiri bila ha. sebut perubatan moden cakap oh itu barat. semua barat kafir ha. Ha. padahal orang orang Islam dulu ha. yang mempelopori ubatan ni ha. ketika zaman a uh, pemerintahan Islam Abbasiyah ha. kan uh, Pemerintah masa tu telah mewujudkan dua pusat penyelidikan hmm. perubatan moden hmm. di uh, Syria hmm. dan di Parsi untuk hmm. mengkaji perubatan. Hmm. Dan mereka menjub, menggalakkan bahawa semua ahli-ahli perubatan hmm. datang daripada seluruh pelosok dunia, daripada hmm. India, China, daripada apa Eropah sendiri, malah orang Eropah itu mengharapkan hmm. pertemuan itu untuk mempelajari apa ilmu-ilmu baru yang hmm. tak ada di tempat mereka. Hmm. Ha. Sebab apa? Kalau kita tengok uh, uh, kisah ketika perang salib dulu. Mm. Uh, kisah apa? Raja Salahuddin Al-Ayyubi mm. berperang dengan tentera Fil ah mm. uh, diketuai oleh raja King Richard mm. the Lionheart kan. Mm. King Richard sakit. Mm. Dia hantar tabib dia. Mm. Uh, tabib dia untuk apa? Tabib untuk Sultan Salahuddin ni. Dia mm. hantar tabib dia untuk merawat King Richard. Oh. Uh, kenapa tak tu pakai dia punya apa apa perawat diri hmm. sebab perawat dia tak ada ilmu. Hmm. Ah, ha, hmm. tak ada ilmu. Jangan jangan tak percaya eh. Zaman Kesultanan Melaka dulu hmm. ada klinik, ada hospital. Ah, ha, ha, sebenarnya ada. Sebenarnya ada. Ha, sebenarnya, ada. Ha, sebenarnya ada, bukan tak ada. Ha, tak ada. Malah sebenarnya zaman Melaka tu ha. dah moden sebenarnya. Dah moden sebab apa? Ha. Sebab apa? Kita ni sebagai apa? Ah sebagai pusat Pertu, apa orang ramai tu datang kan pelabuhan bukan sekak ha. peniaga ha. tapi sebagai pusat pertukaran ilmu. Hmm. Ah ha. kita dekat Melaka masa tu ada uh, orang pun daripada Arab datang ha. daripada a uh, daripada Cina daripada India malah ha. kalau ikut kalau ingat cerita saya lepas hmm. kedatangan mereka tu bukan saja untuk peniaga tapi ada yang menjadi uh, askar dalam apa dalam kerajaan uh, Melaka. Ha hmm. ha macam si Arab tu. Orang daripada Arab datang jadi pemanah kan. Hmm. Ha ada pula yang dilantik sampai jadi menteri. Ha tak sampai loop pula. Ha Itu uh, macam dalam Islam pun perkataan vaksin asalnya daripada perkataan ha ah, Arab. Ha ah. dari, dari sebenarnya vaksin ke lagi apa perkataan zarah ke apa. Yes. Semua dari perkataan Arab. Malah nama-nama seperti Ibnu Sina Hmm. Abusina, kan? Ibnu, Ibnu Ibnu Sina Ibn, kan? Sina. Ha. Ha. Yang ditukar jadi Avicenna oleh orang barat. merupakan ha. pakar perubatan. Ha. Dia lagi lah. Dia menjelajah satu hampir satu dunia ha. Kan? Dia kumpul lemur tu. Dia tulis dalam sebuah buku bernama Canon of Medicine. Ah ha. ha. Buku tu dia, tu, apa, ditulis tulis dalam bahasa Arab lah kan. Dalam bahasa dia. Lepas tu orang barat ambil. Ha. Dia tulis balik. Tulis ha. nama Canon of, of Medicine. Ha. Dia letakkan nama Abdul Hmm. dia tak sebut Ibun Sina tapi samalah tu. Hmm. Ha. Jadi kita punya tempat kita ni hmm. uh, uh, tanah Melayu ni banyak sumber-sumber bumi yang menghasilkan perubatan. Perubatan. Malah ha. pada tahun 1896 ada seorang Muhammad Sali ni bernama Do, apa John D. Gimlet. Oh. Ha telah menghabiskan masa 13 tahun di Kelantan mengadap uh, tok dukun tok dukun tok bomoh tok bomoh tu hmm. dengan apa dengan pawang-pawang dengan mungkin mak bidan mak bidan semua kan 13 tahun hmm. kan mungkin ada lah. nah, tu bunyi kapal terbang lah tu <laughs> uh, untuk mempelajari merekodkan semua bentuk-bentuk perubatan hmm. uh, apa yang digunakan apa macam mana nak tumbuk apa nak tumbuk apa uh, masak apa apa puyuk kera tu kan hmm. macam mana nak proses apa daun-daun tu jadi ubat kan hmm. 13 tahun di Kelantan dan akhirnya buku, dia bukukan hmm. ah ha, dia buku kan. dan buku tu boleh dia sekarang ni hmm. mesti kena beli ha, perubatan Melayu hmm. ah ha. oh, dia perubatan Melayu perubatan, perubatan Melayu ah ha, tengok orang putih pun sediri yang aku bahawa itu adalah daripada alam Melayu alam Melayu hmm. Hmm. kalau kalau anda semua nak tahu sebenarnya macam mana uh, apa saintis barat nak dapatkan bahan-bahan uh, dekat tanah Melayu ni yang tak ada tempat dia orang dia orang sebenarnya itulah dia orang cipta enzim yang yeah. seakan-akan bahan perubatan dekat uh, tanah semua apa bahan semula jadi dekat tanah mm -hmm. Melayu ni. Yes. Uh, sebenarnya meniru meniru, meniru. Uh, enzim. enzim. Uh, dia nak dapatkan macam seakan-akan uh, contohlah uh, contoh nak buat uh, ubatan sakit contohnya. Yes. Uh, mungkin ada bahan-bahan kat tanah Melayu ni perubatan dia mungkin ada akar-akar ke dari pokok ke daun ke apa. dia dia gabungkan cuba nak meniru Ah ha, meniru enzim itu itu yang jadikan hmm. uh, vaksin kita pada hari ini sebenarnya. dalam Islam, hmm. dalam Islam diri, uh, ilmuwan Imam Islam telah uh, menulis sebuah buku hmm. Al-Tibb Al-Nabawi. Hmm. Uh, yang merupakan koleksi-koleksi general -koleksi ah hmm. uh, perubatan Islam yang ada. Malah uh, terdapat terdapat hadis-hadis yang menyebut yang apa membezakanlah bahawa ini adalah perubatan Islam dan hmm. ini adalah bukan. Okey jangan jangan ambil uh, jangan terkeliru eh bila kita sebut perbuatan Islam ni hmm. dia ada yang selalu kita dengar macam kismis ha uh -huh. ha kismis uh, mengatakan bahawa adalah baik untuk ingatan kan hmm. okey semua orang kata itu adalah uh, benar kan sebenarnya hmm. benda tu dakwaan tu dia tak ada persandaran pada hadis yang sah uh -huh. ha, cuma ada cuma Al Zubair daripada al Zubair uh -huh. uh, cuma mengatakan bahawa crispi ini bermanfaat untuk ingatan tapi dia bukannya jenis terus kau makan kau boleh lah, gitu kan hmm. begitu juga dengan orang kata susu kambing ha hmm. habatu apa habatu apa habatu sauda ah habatu sauda tu itu bukan diwahyukan hmm. bukan dalam golongan dalam perbuatan Islam tapi itu dah adalah amalan orang-orang ah, Arab dulu amalan amalan ah, ah. ah, kita tak ada benda tu kalau kita tengok dalam Quran ni tak ada sebut katanya hmm. ah, ini adalah pendapat daripada seorang mufti lah hmm. yang mengkaji kan sebenarnya tak ada dalam sebut cuma itu adalah apa yang diamalkan oleh uh, orang Arab yang bergad, hmm. yang pada masa tu hmm. Uh, apa, apa yang Nabi Muhammad SAW hmm. berada di persekitarannya lah hmm. yang yang wujud itu kan jadi hmm. uh, benda yang elok Nabi hmm. ambil Hmm. Kan, ambil terima lah, jadi benda tu diamalkan juga hmm. oleh para sahabat hmm. uh, Dan dimasukkan dalam ilmu perubatan lah hmm. Cuma kalau macam madu dan zaitun tu, itu memang wahyu, memang ada dalam Al-Quran hmm. Uh. Hmm. Jadi kita kena faham dari sudut sejarah lah poin hmm. dia, point dia Kita dia sebenarnya dia. kena faham dari sudut sejarah Jadi itu kepentingan sejarah yang kita kena apa uh, ingatkan, bongkarkan, cari kebenaran kemaran tentang sesuatu sejarah itulah sebenarnya. Jadi point dia kita kena ambil tahu pasal sejarah. Okey, ha. bagaimana ilmu kebatan ni boleh diterima oleh para sahabat? Hmm. Ah ha, ini adalah satu apa pertanyaan oleh seorang yang merupakan anak saudara kepada isteri Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam iaitu Saidina Aisyah. Hmm. Ah ha, jadi ah ha, anak atau lelaki ni anak saudara ni, lelaki, tak salah tapi lah. <laughs> ha Uh, dia bertanyakan pada mak saudara dia bahawa dia tak heran kalau mak saudaranya ni, Sayyidina Aisyah tu lah, uh, arif dalam ilmu agama, arif dalam syaitan syair. Sebab apa? Uh, Abu Bakar sendiri tu memang pandai bersyair. Hmm. Ha, tapi syair yang elok-elok lah kan? Yang menguji-menguji, kusaran lah kan? Ha. Hmm. Tapi dia heran kenapa mak saudara dia ni, teror dalam perubatan. Hmm. Ha, sebab apa? Setiap kali kalau ketika uh, akhir hayat baginda Nabi uh, sedang sakit akan datang apa uh, ramai jua juara daripada seluruh pelosok yang datang merawat. Jadi Saidina Aisyah ni uh, itu runtuhnya kenapa Saidina Aisyah ni muda. Hmm. Ah uh, kan. Mungkin, uh, itu hikmah jelah. Hmm. Dia tengok dan dia belajar. Hmm. Uh, dia belajar jadi semua ilmu tu katakan daripada uh, Syam daripada syariah daripada Parsi kan daripada perubatan mungkin daripada Uh, orang yang yang belajar daripada China datang tu kan hmm. uh, dia apa dia datang merawat nabi hmm. Aish itu Saidina Aisyah lihat dia hafal dipelajari dan kemudian dia mengajar pula pada orang ha hmm. ah. itu cara kan? dia itu hmm. itulah uh, pokok pangkalnya kita kena tahu pasal sejarah kadang-kadang hmm. barat ni membawa dakwah saja yang dia orang hmm. yang pertama dia orang yang mulakan sebenarnya tak Islam lah yang mulakan hmm. kan walaupun Islam tu mungkin dari uh, Cordoba Cordoba mungkin yes. daripada mana, mana? daripada Cordoba, uh, dari Turki Turki ha, ha dia tak semestinya negara Arab dia kira kita bermula ilmu ni datang ni daripada Islam hmm. ha semuanya atas daripada hidayah dari Allah sebab hmm. menurut Avici Ibnu Sina hmm. pada pendapat dia pencegahan tu adalah lebih baik lebih baik daripada mengubat hmm. jadi ki amalan kita orang Islam nak kemudian diterapkan oleh orang Melayu uh -huh. dan memang telah diamalkan oleh orang Melayu uh -huh. kan uh, kita memang menjaga kebersihan mandi hmm, yang ajak. padahal orang Eropah tu nak mandi susah hmm. ha King Louis Francis hmm. tu dalam seluruh hidup dia sampai dia mati hmm. sekali dia mandi hmm. ah ha, hidup dia sekali dia mandi itu itu pun pada hari uh, ketika dia ditabalkan dia raja hmm. ah ha. <laughs> kalau kita kalau rahsia kenapa perempuan zaman dulu kain dia kembang-kembang hmm. kan kadang-kadang kebanyakannya ada yang ada apa orang kata hamba dia hmm. ada kat dalam kain tu hmm. tugasnya kalau katakan dia nak macam sama ada menadah kalau pun Suri tu nak uh -uh dan hmm. ataupun nak bersih kan ah ha, ha, tu dia ah ha, tu zaman tu malah <laughs> orang kata istana Perancis yang kalau kita tengok dan cerita cerita wayang tu hmm. cantik model tu kan ah hmm. ha betul. dia istana tu kan ibarat tandas besar <laughs> <laughs> hmm. oh okey okey apa apa yang menariknya uh, perubatan uh, melayu ni yang kata orang tu mungkin sampai sekarang ni masih masih ada ke atau boleh digunakan pakai ke sebab uh, kita gunakan kebanyakannya kita gunakan sumber-sumber alam, alam. Hmm. Uh, sampai kan tadi kata John D. Greenblatt tu 13 tahun dekat Kelantan hmm. semata-mata nak belajar macam mana ubatan-ubatan uh, Melayu tu dibuat hmm. uh, kan Okey, kebanyakan modal, itu sehingga tahun 50-an lah 50-an 60-an kebanyakan ubat-ubatan moden yang diamalkan oleh orang Barat hmm. mereka terpaksa datang ke hutan-hutan di Amazon hmm. di apa di tanah Melayu sendiri untuk mencari akar-akar uh, apa ataupun buah-buah atau bunga-bunga -buah hmm. untuk jadikan ubatan. Hmm. Dan apabila zaman moden, benda tu susah cari, mereka meniru seperti ustaz kata tadi, enzim-enzim tu hmm. ditiru. Ditiru. Ha, Diteru. ditiru. Mereka gunakan apa kaedah-kaedah saintifik hmm. seperti gunakan asid hmm. apa hmm. sulfuric itu kan hmm. untuk meniru ha hmm. uh, ubatan, ubatan tu hmm. yang pada mulanya memang 100% adalah daripada herba-herba. Ha. Betul. Ha, asal memang 100% dari herba asalnya. Nah, hmm. ha, itu yang bagus sebenarnya. Tetapi kadang-kadang datang daripada saintis-saintis barat ni cuba nak meniru enzim hmm. tersebut. Sebab, okay. Okey, okay. sebagai contoh eh. Ya. sebagai contoh kalau hmm. asalnya satu oket ni hmm. dijumpai dekat uh, Amazon. Hmm. nak rawat satu penyakit. Sekarang oket ni dah tak ada. Hmm. Nak dapatkan susah sebab apa? Hmm. Orang datang ambil ambil kaji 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 tapi ni tak tan tanam, balik hmm. ha. Nah, kalau itu. ikut cerita tu ada anak anak makan orang di situ ha, <laughs> jadi mereka tak banyak datang itu, ya, itu yang cerita anak keluar tu ya aku cerita ya itu okey okey ha. macam, -macam tu lagi kurang kan jadi uh. oleh kerana tak nak bazirkan masa dan nak bazir masa pergi lepas tu uh. belanja lagi lepas tu kehilangan orang lagi uh. mereka tirulah lah uh. ha mereka tiru benda tu untuk jadikan apa ubatan uh. perubatan dengan menggunakan bahan kimia tapi uh. asas dia tetap daripada alam semula jadi. Hmm. Ha jadi berbalik kepada persoalan awal tadi, adakah berdosa ataupun tidak eh. Okey kalau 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 dia sebenarnya gini. Kita ikut hadis atau hadis, hadis Nabi. Ha. Tuhan jadikan satu itu Tuhan apa setiap penyakit tu ada ubatnya hmm. kecuali penyakit tua. Ha. Ah jadi ah eh, tu dah mati. Ah tua dah mati. Ya? Aa, tua dah mati. Dan setiap manusia ni dia boleh sakit tak mesti ubat yang sama dengan dia. Katakan saya sakit semput, hmm. Ustaz pun sakit semput, kadang-kadang tak sama. Hmm. Ha, mungkin Ustaz lebih uh, betah pada ubat modern, hmm. saya betah pada ubat tradisional. Hmm. Ha, tapi benda ni asalnya adalah sama. Kita hmm. berubat. Benda ni hmm. yang sama. Hmm. Ah, kecuali jangan gunakan barang-barang yang haram betul-betul ah. Ah. jadi yang penting halal halal, <laughs> halal dan ta'ibah ah, eh. dan tak mudaratkan ah. sebab yang penting tu, yang tu lah kita nak rawat supaya kita baik, bukan nak mudaratkan betul-betul, ah. Ah. kenapa saya cerita benda ni sebab saya sendiri pun jarang pergi hospital hmm. ah, sebab ah, ada yang baru-baru ni saya terdengar bahawa, pasal ah, isu menolak perubatan moden. Hmm. Nah. Ha, ni bukan dekat Malaysia lah tapi di luar negara lah. Tapi Malaysia Mek pun ada kes juga tu. Ha, memang memang ada. memang ada. ya, di mana konon mereka keluarkan fatwa bahawa hospital ni haram lah hmm. kan. Itu yang salah tu. Salah tu. Hmm. Orang Islam juga perlu hospital. Oh, hmm. rawat seperti saya sebut tadi. Malah Nabi telah melatih Uh, hmm. Seseorang orang tadi jadi Simam bin Abdullah untuk jadi seorang juru rawat hmm. ahli perubatan hmm. uh, bukan setakat balut-balut cuci luka tak hmm. uh, malah isteri baginya nak Aisyah juga belajar ilmu perubatan daripada hmm. pemerhatian hmm. uh, mungkin dia tanya ini guna apa hmm. kan ente guna apa macam mana hmm. ente buat ini kan <laughs> ha kan Saya ada bisnes ente kuda jual ha wei buat lawaklah ha ni itulah sebenarnya yang point dia kita kena kenal sejarah kita hmm. kita jangan perlekehkan sejarah kita jangan ketepikan sejarah sebab hmm. sejarah itu akan membimbing kita pada hari ini hmm. ah ha, sesuatu perkara tu kita takkan mudah tertipu tak mudah dimanipulasi sejarah ini penting sebab hmm. tu kita buat konten berkenaan sejarah sejak 2019 hmm. lagi tentang pergi makam pergi apa semua tu semua ada kaitan dengan ha, di uh, village. Pemahaman kita Village tentang sejarah jadi saya rasa itu sajalah eh. Okey. Untuk yang berubat ha. Lah, ha. lah. Yang untuk berubat lah. Jumpa pakar. Jangan sendiri-sendiri pandai. Hmm. Nak apa tengok kat TikTok oh ubat ni bagus untuk ni ubat ni bagus untuk hmm. beli. Hmm. pada pakar dulu. Hmm. Ha, kalau kita ada sakit apa ha, lutut ke apa kan. Hmm. Beli ubat sapu yang entah apa-apa tu kan. Tengok tengok fake. Hmm. Ha, ataupun kalau kita ada sakit hmm. apa macam apa dalam organ badan kita ni kan itu lagi bahaya. Jangan hmm. belilah ubat-ubat tiruan kan ataupun tengok hmm. TikTok oh bagus ubat ni. Bukan tak bagus. Ada yang betul-betul bagus. Hmm. Ah, tapi apa-apa hal pada pakar dulu. Hmm. Ah, malah yang yang dekat dalam yang di iklan tu pun bila keluar ayat ni, esoknya ada keluar ni menafikan kehebatan ayat ni cakap dia punya lagi bagus. Hmm. Ah, ah macam tu kan. Betul Ah gitu pula. <laughs> wujuk pakar dulu walaupun hmm. cuba sakit tu sakit ibu jari ni kan. Hmm. Sakit ni macam tak kehel ke apa wujud pakar dulu jangan kata oh uh, anda sakit kehek atau anda sakit ibu jari uh, ah, guna, Ibu jari aku tunjuk tapi kering-kering <laughs> <laughs> okay. Ha, gunakanlah uh, minyak ini, ini, ini kan. Ha. Tak juga sembuh. Ha. Ha. Lepas tu tiba datang satu-satu produk cakap, memang itu buat penipu, gunakan kami punya. Ha. Ha. Macam mana? Kan. Ha. Tak gaduh. Tak gaduh pula. Ha. Wujud pada pakar. Ha. Okay, InsyaAllah, kalau misal kata perubatan moden, ha, um, secara yang apa untuk yang zahir, tetapi ada juga perubatan yang uh, yang rohani, rohani, yes. rohani. Jadi benda ni kena seimbang lah. Kita ada fizikal, ha. kita ada batin. Ha. ha. betul. Jadi yang fizikal tu kita cek pada hospital, klinik, hmm. doktor kan. Kalau hmm. yang batin tu pergi ke uh, perubatan. Ada pakar-pakarnya. Ha. Ada pakar-pakarnya. Ha. Itu itu yang yang uh, dua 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 bahagian zahir dengan uh, batin ni memang masing-masing perlu ada salah aa, satu perbuatan eh. rohani ni telah kami lakukan sekarang ni lah hmm. stres tempat kerja kan lah. datang tempat-tempat hmm. macam ni hmm. yang aman-aman ramai dengar lagu tu tapi kadang-kadang kalau ada bunyi kapal terbang bunyi annoying. juga <laughs> <pula>, kan <laughs> ha, jadi saya rasa itu saja untuk video kali ini hmm. ha, diharap apa yang kita sampaikan ini dapat memberi satu pendahan, pemahaman dan peringatan untuk kita semualah ha. tentang betapa pentingnya sejarah untuk kita faham sesuatu perkara hmm. itu. Jadi ada kata-kata akhir. Okey, uh, kata-kata akhir saya kan, janganlah anggap semua benda yang apa yang diamalkan oleh orang kita ni sebagai kunafa. Kita kunafa, ni eh? uh, kita ni itu hmm. bukan semua ilmu ilmu perbuatan uh, puatan Melayu kita duku-duku tu kan adalah ilmu sifir. Tak, bukan. Sebab kalau kita kan benda ni boleh menyebabkan kita tersempang akidu. Ah. Uh. <laughs> Ini bahasa apa? Tinggi sangat. <laughs> bahasa apa tu? Jajak. Uh, oh, <laughs> bukan. Oh, nak guna aku rafa. Nah emosi CF. Ah, ah. <laughs> kaki <Bukan kido> tu akidah. <laughs> nah. Kan. Jadi ah. tapi ialah hati-hatilah kan. Untuk seperti saya kata tadi kalau kita ada sakit apa-apa jumpa pada pakar hmm, kan. Betul. Ah mungkin ada sakit fizikal kita jumpa pada doktor hmm. ataupun perawat-perawat yang apa alternatif yang berlatih terlatih. Nah hmm. latih dan hmm. mungkin kalau ada orang-orang tua kita yang ada macam ah apa nama nama tu tips-tips tip. apa hmm. macam apa apa, apa nama itu hmm. apa apa, apa. Hmm. apa nama itu gitu ca bukan lah bukan tips apa orang hmm. panggil eh hmm. ah, Emil Mudilah hmm. yang yang baik kita boleh ikut, hmm. kan? macam kalau sakit tu panas kepala gendam dengan apa tu dengan daun pokok bunga raya buah hmm. jambu tu kan hmm. Itu boleh ikut boleh. Ah, hmm. tapi hmm. kalau katakan sakit kepala sikit lepas tu Pergi sentuk dekat apa, dekat, dekat Ding -ding. dinding ataupun macam ada orang putih hmm. dulu kan hmm. Sakit kepala, tebuk lubang apa, lubang tengkorak hmm. tu hmm. kan ha. Hmm. Ah. Oh, <laughs> itu bah jahannam <laughs> hmm. Haa Oh lagi satu hmm. uh, Video kami ni tak di apa sponsor oleh mana-mana apa Kementerian Kesihatan di dunia tak WHO ataupun sekat-sekat perubatan, tak ada eh. Ya? Ha. ha ini kita mau ceritakan tentang hmm. senaralah. Lah. Walaupun And... ni takut hospital ni. <laughs> Jadi uh, saya akan, saya ucapkan terima kasih kepada semua yang menonton uh, video ini dari awal sehingga akhir. Mm -hmm. Jangan lupa untuk like, share, komen dan subscribe uh, mm -hmm. channel ini. Dan uh, jangan lupa, kalau anda berhajat untuk buat analisis keturunan anda, siapa keturunan anda, anda datang dari mana, apa sejarah keluarga anda semua tu, apa potensi diri anda semua, boleh uh, buat uh, analisis keturunan. Uh, boleh uh, klik uh, link pada bahagian description, uh, pergi ke bahagian perkhidmatan. Ah. Uh, dekat website saya, pergi jejakmisteri.com. Uh, bahagian perkhidmatan uh, kat situ boleh dapat saya punya nombor kontak saya lah uh. untuk uh, berkenaan dengan uh, analisis keturunan Ustaz tipu eh Kenapa? Cakap tu hari kat bawah ni ada ada nombor telefon saya tu <laughs> elok lah satu rupanya kat tepi di sini Kat kan tepi je ya semua uh, Tengok uh. mana yang kosong Oh <laughs> Tak <Okay>. tentu <laughs> uh, gitu eh Jadi uh, jangan lupa untuk uh, analisis keturunan anda dan uh, anda apa boleh tahulah apa sejarah keturunan anda apa yang anda alami hari ini um, susah ke apa orang benci ke selalu kena sihir ke apa anda tahu MCP. apa potensi anda uh, untuk untuk anda apa kuatkan uh, jati diri anda eh jadi uh, itu saja video untuk hari ini. InsyaAllah kita jumpa lagi pada video yang akan datang yang lebih menarik insyaAllah. Ha. Jadi saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua.